Kerajaan negeri menunaikan janji yang diberikan kepada kaum Tionghoa pada tahun 1999 apabila meluluskan penyerahan tanah untuk pembinaan rumah mayat kaum berkenaan di Kampung Dusun Nyur, Kemaman. Pengerusi Jawatan Kuasa Kebajikan, Pembangunan Wanita dan Keluarga dan Perpaduan Nasional Negeri, Hanafi Ahmad berkata, penyerahan tanah tersebut menjadi bukti Kerajaan Terengganu sentiasa mengutamakan kebajikan rakyat negeri ini tanpa mengira kaum. Saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar Negeri Terengganu, Datuk Seri Dr. Samsuri yang bersedia untuk menyerahkan satu ekar tanah ini kepada Dewan Perhimpunan Cina bagi mereka menyediakan tapak tempat mayat. Sementara lah kadang-kadang 3 hari, kadang-kadang 5 hari. Sebenarnya tanah yang diperuntukkan oleh Menteri Besar ini telah pernah diluluskan oleh Menteri Besar PAS pada waktu itu, Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi bin Awang. Kemudian apabila bertukar kerajaan, kerajaan baru beri tawaran tempat lainlah di Jabur dan juga di Teluk Nyur. Tetapi mereka tidak menoloklah. Bila berlaku pertukaran kerajaan ini pula, mereka mohon sekali lagi untuk kembali ke tempat asal. Dan tanah ini kita sudah surah kepada Majlis Perbandaran Kemaman dan hari ini pejabat daerah memohon kembali kepada Majlis Perbandaran Kemaman untuk memberi sebahagian daripada tanah tersebut kepada Dewan Himpunan. Jadi Dewan Himpunan ambil satu hektar lebih dan kurang daripada setengah hektar itu diserahkan kepada TMB bagi menyediakan stesen lah. Hanafiah yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Cukai turut memaklumkan tanah berkeluasan sekitar 1 hingga 2 ekar itu merupakan tanah pajakan kerajaan negeri dengan anggaran sekitar RM1 juta. Beliau berkata demikian ketika ditemui Urus Setia Penerangan Darul Iman UPDI dalam tinjauan ke lokasi berkenaan baru-baru ini. Hadir sama dalam sesi tersebut ialah Yang di-Pertua Majlis Perbandaran Kemaman MPK Jusman Ibrahim, Pegawai Daerah Muhammad A. Rahman atau Othman serta Pengerusi Dewan Perhimpunan Cina DPC Kemaman Lau Sintat.